Seramai 171 tahanan Rohingya yang melarikan diri dari sebuah depot imigresen di Kedah awal pagi tadi masih bebas. Ketua Polis Pulau Pinang Suhaili Zain berkata kumpulan itu yang semuanya berkaki ayam dipercayai sedang menghala selatan ke arah Perak. Dalam sidang media hari ini katanya kumpulan itu mungkin kelaparan dan mengetuk pintu untuk meminta makanan kerana mereka melarikan diri sejak 4 pagi tadi. Oleh itu, beliau menggesa orang ramai yang mengesan tahanan Rohingya terbabit supaya memujuk mereka menyerah diri kepada polis atau menghubungi 999. Beliau berkata 3 sekatan jalan raya diadakan di sempadan bahagian Pulau Pinang dan lebih banyak lagi SGR akan diadakan di Kedah serta Perak. Seramai 528 tahanan Rohingya melarikan diri dari depot imigresen sementara Relau di Bandar Baharu, Kedah kira-kira 4.30 pagi tadi, termasuk 6 yang maut ketika melintas lebuh raya berhampiran.